Red. Red. Blue. Blue. Orange. Orange. Subscribe now for more Color World videos. Green. Green. Pink. Pink. Purple. Purple. Brown. Brown. Yellow. Yellow. Black. Black. Blue. Red. Yellow. Green. Thank you.
purple. Orange. Brown. Black. White. Red. Blue. Orange. Green. Pink. We'll be right back.
purple. Brown. Yellow. Black. Blue. Yellow. Blue. Pink. Red. Purple. White. Blue. Red. Thank you.
blue. Pink. Yellow. Green. Red. Red. Blue. Blue. Orange. Orange. Green.
green. Pink. Pink. Purple. Subscribe now for more Color World videos. Purple. Brown. Brown. Yellow. Yellow. Black. Black. Red. Orange. Green. Brown. Pink. Blue. Black. Yellow.
Red. Blue. Blue. Orange. Orange. Green. Green. Pink. Pink. Purple. Purple. Brown. Brown. Yellow. Yellow. Black. Black.
green. Green. Yellow. Purple. Cyan. Lime. Red. Green. Blue.
yellow. Lime. Blue, yellow, green. Orange. Pink. Brown. Like our videos? Subscribe, share, and leave your comments below.